Jabatan Pendaftaran Negara JPN Terengganu akan menggerakkan pasukan khas ke Pusat Pemindahan Sementara PPS untuk membantu urusan penggantian kad pengenalan baharu bagi penduduk terjejas banjir di negeri itu. Dokumen dijangka siap dalam tempoh 24 jam atau sebelum penduduk dibenarkan pulang ke rumah masing-masing. Pengarah JPN Terengganu Muhammad Nasir Karim berkata, permohonan gantian kad pengenalan atau sijil kelahiran baharu bagi penduduk terjejas banjir tidak akan dikenakan sebarang denda. Jika berlaku bencana banjir ini, pihak JPN melalui program Mekar ini, Penyelamat Kasih Rakyat, kita akan terus turun di mana-mana PPS ataupun lokasi di mana mangsa-mangsa banjir ditempatkan lah, bagi memulihkan kami boleh menyediakan perkhidmatan gantian kad pengenalan ataupun dokumen pengenalan diri terus kepada mangsa-mangsa banjir ini, insyaAllah. Beliau hadir program Menyemai Kasih Rakyat Mekar JPN Terengganu bersama komuniti setempat di Perpustakaan Negeri Terengganu. Orang ramai diingatkan sentiasa menjaga dokumen penting dengan rapi bagi memudahkan urusan pendaftaran dan bantuan di PPS jika kediaman dinaiki air. Kehilangan dokumen juga perlu dilapor segera kepada JPN.